Ainun. Ainun mata. Amfun. Amfun hidung. Uzunun. Uzunun telinga. Sya'run. Sya'run kepala rambut. Sodurun. Sodurun dada. Yadun. Yadun tangan. Roksun. Roksun kepala. Batonun. Batonun perut. Rijelun. Rijelun kaki. Akala. Akala makan. Kataba. Kataba. Kataba menulis. Syariba. Syariba minum. Qoro'a. Qoro'a. Ni kamu ni. Tak ada dah. Apa ada? Qoro'a. Qoro'a. Qoro'a membaca. Dakhola. Dakhola masuk. Qoroja. Qoroja tubik. Keluar. Keluar. Koma. Koma berdiri. Jalasa. Jalasa duduk. Sabaha. Sabaha berenang. Sola. Sola. Solat. Solat. Rokiba. Rokiba naik basika. Mengayuh. Mengayuh. Laiba. Laiba bermain. Rosama. Rosama menulis. Melukis. Melukis. Samia. Samia dengar. Mendengar. Mendengar. Akhoda. Akhoda ambil. Nama. Nama tidur.